Bekas Ketua Pegawai Eksekutif Astro Malaysia Holdings Berhad, Rohana Rozan, yang dikaitkan dengan tim Laisna, difahamkan belum menyerahkan semua aset dikaitkan dengan dana One Malaysia Development Berhad. Laporan yang memetik sumber Suruhanjaya Penjaga Rasuah Malaysia berkata agensi itu sedang memperincikan kertas siasatan membabitkan Rohana dan kini giat mendapatkan semula wang terbabit. Ketika memberi keterangan di mahkamah di New York sebelum ini, Laisna yang juga saksi pendakwa berkata dia memberi Rohana $10 juta dan wanita itu membeli rumah bernilai $7 juta di Montpellier Street, London. Siasatan ke atas 1MDB yang dianggap skandal kewangan terbesar di dunia menyaksikan berbilion dolar dana agensi itu diseleweng oleh pelbagai pihak. Keterangan Laisna dalam perbicaraan kes bekas pegawai bank Goldman Sachs, Roger Ng, berkaitan 1MDB di Amerika Syarikat itu mendorong SPRM mengambil keterangan daripada Rohana Februari lalu. Pada April lalu, Rohana yang dikatakan menjalin hubungan dengan Laisna secara dasarnya bersetuju menyerahkan semula wang $10 juta diberikan bekas pegawai bank Goldman Sachs Group Incorporated itu.